Akhir ayat 56 surah Al-A'raf. Allah berfirman, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Rahmat Allah terlalu banyak yang dikurniakan oleh Allah dan yang belum lagi dikurniakan oleh Allah kepada makhluk. Umat Nabi Muhammad yang berjaya masuk dalam golongan muhsinin, mereka diberi jaminan oleh Allah bahawa golongan muhsinin akan dikurniakan oleh Allah rahmat yang sebaik-baiknya, yang sempurna, zahir dan batin, dunia dan akhirat. Karena itu sepatutnya ayat ini menyedarkan kita semua untuk mendorong kita menjadi seorang muhsin. Apakah di antara rahmat Allah yang khusus yang tidak diberikan oleh Allah kepada golongan lain kecuali hanya diberikan kepada golongan muhsinin? Di dalam Quran ada disebutkan berbagai rahmat yang khusus yang Allah kurniakan kepada golongan muhsinin. Antaranya ialah keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat 100 surah Taubah, Allah berfirman, As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Golongan atau angkatan para sahabat yang terdiri daripada sahabat muhajirin maupun ansar. Begitu juga umat Nabi Muhammad SAW sesudah zaman sahabat, sampailah datangnya hari kiamat yang sampai ke derajat ihsan. Walladzina taba'hum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah telah meridai mereka dan mereka telah redha kepada Allah. Keridhaan Allah adalah kurnia Allah yang terbaik. Sebab itu Rasulullah SAW bersama-sama sahabat sepanjang hidup mereka di Mekah maupun di Madinah disebut Bismillahirrahmanirrahim, Muhammadur Rasulullah walladzina amanu ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammad Rasulullah dan orang-orang yang beriman bersamanya zaman Mekah maupun zaman Madinah, mereka bersikap tegas terhadap perbuatan salah orang-orang kafir. Ruhama'u bainahum, mereka sesama mereka hidup dalam rukun damai, hormat menghormati, sayang menyayang, sanjung menyanjung. Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Kamu lihat semua mereka beribadat kepada Allah, rukuk sujud, yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Yang mereka mau kurniaan dan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Rasulullah bersama sahabat sentiasa mengharap dua perkara dari Allah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Yang pertama, mengharap kurnia kebaikan daripada Allah, zahir batin, dunia dan akhirat. Yang kedua, waridwana. Yang kedua ialah keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi keridhaan Allah menjadi salah satu dari dua perkara yang Rasulullah dan para sahabat minta, berdoa, mengharap, bermunajat siang dan malam. Ini menunjukkan bahawa keridhaan Allah adalah perkara yang sangat besar dalam hidup manusia.
Untuk dapat keridhaan Allah, mestilah kita berjaya menjadi seorang muhsin. Lalu kita dimasukkan oleh Allah dalam golongan muhsinin. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ya, keridhaan Allah adalah salah satu rahmat. Rahmat yang terbaik. Rahmat yang susah nak dinilai harganya karena terlalu mahal. Yang akan hanya didapati oleh golongan muhsinin. Umat Nabi Muhammad ada 3 golongan. Golongan yang di bawah sekali, majoriti mereka, yaitu golongan muslimin. Golongan muslimin adalah golongan yang terbawah, yang terendah sekali. Golongan muslimin ialah umat Nabi Muhammad yang sampai ke hakikat Islam. Jadi seorang itu menjadi seorang muslim bila ramai disebut muslimin. Golongan muslimin inilah yang menjadi golongan majoriti umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini. Karena itu golongan muslimin tentu tak dapat apa yang Allah janjikan. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Karena golongan muslimin bukan muhsinin. Golongan yang lebih baik sedikit daripada golongan muslimin ialah golongan mukminin. Golongan mukminin ialah mereka yang sampai kepada hakikat iman. Umat Nabi Muhammad yang sampai ke peringkat iman. Seseorang yang sampai ke peringkat iman dikatakan mukmin. Bilangan banyaknya mukminin. Jika perempuan mukminat. Golongan mukminin lebih sedikit berbanding dengan golongan muslimin muslimat. Kedua-dua golongan muslimin dan mukminin tidak termasuk golongan muhsinin. Kedua-dua golongan muslimin dan mukminin berada di bawah golongan muhsinin. Apabila sampai ke tingkat ihsan, maka seseorang umat Nabi Muhammad digelarkan muhsin. Bilangan ramainya muhsinin. Inilah golongan yang terbaik di kalangan umat Nabi Muhammad SAW. Jadi kita lihat dengan mudah ranking muslimin, di atasnya muslimin, dan yang teratas sekali ialah muhsinin. Apabila seorang itu mencapai derajat ihsan menjadi seorang muhsin, dimasukkan oleh Allah dalam golongan muhsinin, maka Allah akan tenggelamkan golongan muhsinin dalam rahmatnya. Di antara rahmat yang terbaik ialah keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu umat Nabi Muhammad sepatutnya dapat mengetahui, memahami dengan jelas 3 golongan tersebut, muslimin, mukminin dan muhsinin. Lebih-lebih lagi berbagai rahmat yang Allah janjikan kepada kita bila kita berjaya mencapai derajat ihsan menjadi seorang muhsin, dimasukkan Allah dalam golongan muhsinin.